Hari ini adalah satu berita yang baik untuk pengusaha-pengusaha, pekebun-pekebun durian dan juga pengeksport-pengeksport kepada yang bakal akan ekspor ke China. Kerana kita telah mendapat ketetapan bahawa GACC, iaitu General Administration of Custom of the People's Republic of China, mereka telah akan melawat ke Malaysia pada 21 hingga 27 April, di mana mereka akan memeriksa ladang dan juga processing plant yang akan mengeksport durian whole fruit sejuk beku ke China. Dan ini adalah satu susulan kejayaan Perdana Menteri menandatangani protokol untuk ekspor whole fruit, frozen whole fruit durian ke China pada 20 Ogos 2018. Setakat ini ada 67 ladang telah register dengan Jabatan Pertanian, ya. Dan ada 18 processing plant telah berdaftar dengan Jabatan Pertanian. Tetapi out of 18 processing plant itu, hanya 5 yang dapat good manufacturing practice daripada MOH. Malaysia boleh mendapat secara keseluruhan boleh mendapat manfaat daripada ekspor durian ini dengan memanfaatkan durian strategi, ya. Kita kena ada durian strategi. Apakah antara durian strategi adalah untuk menarik pelancongan daripada China, Macau, Hong Kong, Singapura, Indonesia, Australia dan neighboring country untuk datang memakan durian di Malaysia. Kerana kita tahu bahawa durian Musang King di Malaysia adalah durian yang terbaik di dunia. Maka Kementerian Pertanian dan Industri Sastrani akan bekerjasama dengan Kementerian Pelancongan dan Warisan, MOTEC, untuk mengadakan package-package pelancongan sempena bulan kemerdekaan. Dan selepas itu kita akan target tahun melawat Malaysia 2020, Visit Malaysia Year 2020, untuk mempromosikan lebih banyak agro pelancongan atau durian pelancongan, or the correct word is durio tourism. Yeah, durio tourism akan menarik lebih ramai pelancong datang ke Malaysia, dan mereka bukan sekadar datang Malaysia shopping, tetapi mereka akan berpeluang untuk melawati ladang-ladang, kebun-kebun durian, tinggal dalam homestay di kawasan luar, di kawasan yang natural dengan durian orchard, ya. The volume of durian which being planted now, and the volume of durian which will be exported currently, and when the protocol is signed, and the impact it will have on the price of durian, yeah, for locals who want to consume Musang King, will there be enough for durian? Okay, I think. The Malaysian public shouldn't be too worried about durian being exported to China, because out of 67 farms has been registered. That only amounts to 463 hectare. Okay, 464 hectare. Yeah. However, the durian in Malaysia, we have 72,464 hectare. Okay, so that means that is only very small amount.